Ini air kolejin, cantik tengok tu. Cuman kolejin lah. Itulah ni memang kecantikan dia lah. Berharga dalam RM12 macam tu. Air dia. Kopi, Nescafe, whatever. Besar kedai ni. Sebab dia main sangat durian kot. Mango ada. Red durian. Jackfruit. Oh, talking to the person. Rasanya ni Dutch Lady punya brand. So dia jadi macam bahasa Thailand lah. Dia macam ala-ala macam under the sea gitu. Ini dah patut kahwin. Ini green tea. Alright. Ini milk tea. Ini fresh lemon tea. Biasa je. Yang ini fresh orange. Fresh orange biasa je. Sakit. So kita tunggu food kita, okay? Situ ada masjid Maria Jula lah. Kan area sini banyak lah halal food, bas. Weh, dah sampai ke tepi, ke tepi. Itu dia nasi bentuk tapak Sulaiman gitu, comel-comel gitu. Dah habis lah, settle semua. Channel kita okey tak, okey tak? Okey, sedap. Okey lah. Dia kalau macam tak sedap, masak kat rumah. Sedap. Lah, okey lah. Okey, okey, okey. Kita akan rasa. Pelicin lah. Dah, Ila makan. Dia habis lah. Air lah habis, makan habis. Power lah. Eh, 1,820. Bongo kalau gitu. Thank you. Ni yang kita nak pergi. Yamin lah. Misi mencari Yamin lah. Yamin lah. RM30. Hai Kak. Kak, kita datang. Datang. Sampai tutup. Okay, dessert time. Nutella satu. Banana Nutella satu. Dua eh. Sabar, sabar, sabar. Kita balik naik tuk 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 tuk. Oi. Oh my god. Ada orang mana ni? Dia jumpa apa tu? Untunglah kau nak. Keluar negara lah kau. Gambar kau.